Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mengharapkan semua sudah bersedia untuk mendapatkan satu lagi topik yang agak menakutkan juga kalau kita biarkan dia tidak kata apa, ambil peduli langsung. Bermaksud macam you dengar cerita I ni, malam ni bukan you dan kita punya masalah, orang lain punya masalah. Kan selalunya kalau kita tidak mengharungi sebarang penyakit, kita selalu macam baca surat khabar atau baca magazine, kita buka, tutup, bila tutup habis semua kita lupa kan. Sehingga kan kalau muka surat tu kita punya ataupun kita punya minat ataupun ada kaitan dengan masalah kita selalunya. So keperitan yang berlaku kepada beberapa penyakit yang saya cerita pada malam ini, anda sudah tahu. Kalau saya tanya berapa lama yang kita kena tunggu sebelum mata kita jadi buta, ataupun berapa lama kita kena tunggu sampai buah pinggang kita perlukan dipanggil dialisis, ataupun berapa lama kita kena tunggu sebelum kita kena potong atau amputasi kaki kita yang kita ambil secara orang kata apa, taken for granted. Kita tak perasan betapa cantiknya anugerah. Kalau kaki tu kalau tak ada, bukan kata satu kaki, satu jari pun putus dah, kita meraung-raung menangis, tu tak? Jadi tuan-tuan sekalian, sebelum kita hilang anugerah yang Tuhan bagi ni, maka kita kena bersyukur dan ucap terima kasih kepada Allah SWT yang memberi kita masih lagi cukup panca indera. Dan bagi mereka yang komplit sihat walafiat, harus sujud lebih lama sikit. Yang sakit memang tak payah you paksa, memang mereka sentiasa berdekatan dengan Allah SWT. Dan begitulah cara-cara dan gara-garanya fitrah manusia. Apabila tergadah, barulah kita kadang-kadang sedar diri. Dalam tiga-tiga penyakit yang saya sebut tadi, anda pun dah terbayang yang saya akan bawa banyak cerita tentang diabetes, high blood pressure, dan kolesterol, dan juga bagi mereka yang ada penyakit jantung. Namun semua-semuanya yang kita cerita pada malam ni berkisar kepada masalah orang panggil diabetes ataupun masalah gula lebih dalam badan. Mana-mana kita pergi pun, kalau bukan masalah diabetes, kalau cuma insulin tinggi dalam badan pun, dia boleh merosakkan organ-organ kita, dan dia boleh menyorok dalam liver, dalam otot, dalam sendi, juga kadang-kadang dia pergi ke mata dan pergi ke otak, macam-macam tempat yang dia boleh masuk, sehingga kan daripada ujung rambut ke atas sampai ujung kaki. Sebab itulah kita kena berhati-hati. Malam ni kita cuba fokus kepada apa yang dinamakan masalah diabetes. Dan untuk mereka yang baru terdedah kepada diabetes, ada dua masalah utama. Satu dia panggil acute, maksudnya dia kena sekarang dia rasa, ataupun kronik. Kronik maksudnya kadang-kadang lambat dia dapat tahu, ataupun dia dah dapat tahu tetapi dia punya apa orang panggil masalahnya, gejala-gejalanya datang cuma jauh berbulan-bulan kemudian, sehingga kan setengah orang tu bertahun-tahun kemudian baru dia serius. Jadi dengar ya. Okey, kalau you dah pernah dengar lecture ni ataupun yang dulu, mungkin ada malam ni ada benda yang baru. Contoh, yang dangerous sekali ialah kalau dalam keadaan acute maksudnya sekarang you kena buat pemerhatian yang serius. Maksudnya kalau you jatuh sakit macam ni, tak boleh tunggu minggu depan ke baru nak jumpa doktor. Ini kita cerita yang emergency dahulu ya, yang rendah. Heran ya, orang duk risau cakap banyak pasal diabetes lah, gula membanjiri badan lah, rupa-rupanya yang orang lupa ialah bila dia hypo. Di malam ni kita nak fokus kejap pada hypo dulu, sebab hypo ni boleh membawa maut. Kalau tak jaga. Kalau hyper, kalaupun dia nak bawa maut, lambat. Dia lihat. Tapi yang ni kadang-kadang dalam beberapa jam kalau tak jaga, masa dia tengah mengamuk, hypoglycemia, maksudnya bawah pada 4, ataupun kalau bawah pada 3 dah mula teruk, bawah pada 2 memang emergency. 2 milimol per liter. Anda tahu kan, selalunya kita punya darah glukos tu 5, 6, kadang-kadang 7 pun kan. Lepas makan kadang-kadang 9 pun. Itu lainlah cerita. Tapi sekarang kalau you ada palpitation, berdebar jantung, kalau you ada kata-kata tangan, macam memang tak cukup makan lah kan, sebab hypo kan. Lepas tu you jadi resah, gelisah,
dan memang berpeluh-peluh badan you, lapar sangat-sangat, macam nampak makan tu macam tak pernah tengok makan. Lepas tu paresthesia, maksudnya apa, kebas, dan otak you pun dah tak boleh fikir. Bila perangai dan behavior you pun dah mula jadi pelik, tak pernah you merepek, mengicau, cakap pun atau duduk pun tak betul, tersadai kat kerusi, macam tidur tak tidur semua tu, dan cara pergerakan you pun terhuyung hayang. Dan kalau dah mula nampak macam nak jadi sawan, memang lebih baik you siapkan kereta cepat-cepat, ajak siapa-siapa yang steady, pegang dia, elok-elok you bawa kereta pergi ke hospital yang terdekat. Bukan pergi ke klinik, tak boleh, kena pergi hospital sebab dia memerlukan rawatan yang emergency, kena pakai drip, mungkin kena pakai insulin dan sebagainya. Doktor kena agresif bagi betulkan balik dia punya blood, orang panggil glukos tu dahulu. Okey, kalau masa ni you nak suap makanan ke gula ke apa, you pun tak tahu kan, kadang-kadang you tak perasan, kecuali kalau dah bau sampai dah teruk mulut pun, dah macam bau, orang panggil apa, bau, bukan bau ikan, bau macam buah, bau manis. Itu diabetic ketoacidosis yang saya nak cerita sekejap lagi. Tapi yang hypoglycemia ni dahulu, terlalu rendah you punya blood glucose, otak kita akan jadi rosak, dan kalau tak sempat dia akan goodbye, maksudnya akan meninggal betul. Okey, ini bukan melawak, hypoglycemic koma biasa. Okey, pakcik-pakcik selalu saya cerita kat padang bola atau stadium-stadium yang saya kan dulu jadi doktor sukan Majlis Sukan Negara, memang biasa sangat dengan hypoglycemia ni. Asyik pitam seorang dua dalam sesuatu perlawanan tu. So, setiap kali saya pergi menjaga tim Selangor kan, saya mewakili tim Malaysia lah kadang-kadang kan, mulalah yang saya duk risau bukan kat atas padang tu saja, tapi kat belakang saya tu, di atas bench saya duduk tu, belakang tu semua penonton kan kat stadium kan, akan ada lah orang akan jerit, doktor, mari cepat ni, rupanya dah ada orang pengsan kat belakang tu. Okey, habis. Itu satu. Nombor dua, dalam keadaan yang sama pula, tadi hypo, sekarang kalau dia hyper sangat, kalau maksudnya dia tinggi sangat glukos dia, tapi dia attacknya bukan dalam berbentuk diabetes type 2 ataupun yang orang kata apa, type 2 ni jenis yang slow sikit, tapi type 1 ni yang dipanggil diabetic ketoacidosis, tak apa, nama tak ingat, tak apa. Apa yang saya ingin ceritakan ialah body kita bila glukos tak boleh dipakai, ni insulin diperlukan sebab dia type 1, dan kalau tak sempat kita jaga, maksudnya dia jatuh balik dia punya glukos juga, sebab tak cukup, gula banyak dalam badan tapi semuanya tak boleh pakai. Sebab apa? Sebab insulin tak ada. Bila insulin tak ada, dia tak boleh bawa masuk gula, walaupun dia dihidangkan bercambah dalam badan kita, dia cuma menyebabkan lebih banyak bertambahnya pengumpulan darah ataupun gula dalam darah di dalam organ-organ yang tak pasal-pasal, tak perlu banyak, dia jadi berkumpul seperti liver, secukupnya dah ada tapi dia pun dah tak larat liver, dia tampal lagi. Saya kata apa, kat muscle, kat adipose tissue, kat bahagian fat, mulalah dia pergi tempat-tempat seperti mata, mulalah mata, jantung, pembuluh darah, terutama sekali buah pinggang, ujung tangan, ujung jari, ujung kaki. Masya Allah, dia kacau habis. Jadi yang menjadi isu ialah orang ni boleh sampai dapat jadi sawan dan sebagainya juga, dan dia selalunya mulutnya memang bau keton. Selalunya mereka ni kalau tak dirawat juga akan membawa maut juga. Baik, apa yang berlaku satu lagi ialah type 2. Type 2 tadi diabetes type 1, sekarang type 2 pula. Okey. Type 2 ni yang kita semua kalau kena peringkat dewasa selalunya type 2. Type 1 selalunya kanak-kanak, cuma zaman sekarang dah ramai orang panggil apa, kanak-kanak pun dah boleh kena type 2. Type 2 tu bermaksud apa? Insulin ada tetapi tidak efektif. Berarti masih lagi gula tu masih
orang kata apa, terampung-apung di semua kawasan dalam badan kita, bahaya sangat sebab dia tak akan pergi ke tempat yang sepatutnya. Okey, maksudnya dia guna pakai elok-elok, insulin pun bawa masuk gula-gula ni dalam sel-sel kita, dia tak buat kerja dia. Maka kat sini pun bila type 2, banyak benda yang boleh berlaku masa tu. Body kita selalunya akan jadi lemah, letih, satu lagi dia panggil dehydrated. Yang penting sekali masa ni body you akan jadi kering, dan you akan bermasalah sakit perut, boleh muntah, boleh pening kepala, dan mentally you punya mental pun macam tadi juga, macam orang yang saya kata tadi masa acute tu kan, yang dia tak boleh fikir semua tu, dalam urine dia penuh dengan gula. Jadi kalau ditest dengan strip test tu, plus lah, punya menakutkan kalau you tengok. Okay? Dan ada masalah jantung pun disebabkan bukan saja masalah insulin, masalah sodium potasium pun tak betul dalam badan kita. Tak payah you ingat yang mana dalam yang mana keluar. Okey, tetapi bila potasium ni tak cukup, macam-macam berlaku. Tu yang berdebar, yang boleh kena sampai stroke pun boleh kan, masalah high blood pressure lagi. Ramai yang telah mendapat manfaat dari DND 369 Sacha Inchi Oil. Pastikan DND 369 Sacha Inchi Oil yang original hanya dari DND. Dapatkan daripada dropship sah DND. Jadi tiba masanya saya bagi tahu kat you pada malam ni berapa lama sanggakan kita boleh bertahan apabila dia bukan acute lagi dah. Acute dah habis cerita tadi. Acute tu maksudnya dalam beberapa jam dan beberapa hari you kena selesaikan masalah tu. Kalau tidak dia akan bawa maut. Habis cerita. Itu dimasukkan acute. Teruk tak teruk. Tetapi bila kronik yang menjadi isu sebab orang tak akan tergesa-gesa nak merawat secara serius apabila dia mengambil waktu. Dan kata kajian, kebanyakan yang saya cuba research dan baca, ambil waktu average 10 hingga 12 hingga kadang-kadang 15 tahun. So kita ambil paling-paling 10 tahun lah, ya. Berarti kalau you kena sekarang diabetes umur 35, by 45 kalau you tak betulkan keadaan, memang akan jadi buta, ataupun you punya buah pinggang akan jadi rosak, sehingga kan kalau tak jaga juga dia akan menjadikan candidate atau sebagai calon untuk you pergi ke orang kata apa, buat tapak kat sini tu kan, macam fistula tu kan. Lepas tu tunggu masa bila dah baik betul kena pergi buat dialisis. Faham? Okey. Anda tahu dialisis tu kebanyakannya kalau tak awal-awal dijaga dan tak di reverse, belum, kalau berkesempatan stage 3 tu kalau boleh boleh reverse elok, buat betul-betul. Tapi you biarkan sampai stage 4, dah masuk stage 5, mau tak mau kena dialisis juga. Takutnya nanti kalau you betul-betul putus asa, nanti langsung you kena ambil dialisis for life. Faham? Dan selepas 10 tahun kadang-kadang kaki kita pula lama kelamaan kalau you tengok dia masih lagi, kalau kena luka boleh baik cepat, okey, normal. Tapi sering kali berlaku kalau bila luka dia lambat baik, itu petanda-petandanya paling lambat 10 tahun dia akan jadi gelap dan you akan pijak paku pun tak rasa. Itu membuktikan tunggu masa dia nak jadi hitam saja. Bila dah jadi hitam dan betul-betul kalau bakar pun tak rasa apa, berarti dah mula gangrene. Tahu gangrene tak? Dah mati habis, sel dah tak sampai dah kat situ, signal saraf pun tak sampai, maka you akan jadi apa, orang panggil complete numbness, maksudnya kebas habis. Dan bila darah pun tak jalan, oksigen pun tak sampai, maka matilah sel-sel di hujung-hujung jari kita, maka dia akan merebak naik, macam orang panggil apa, dia meresap daripada hujung jari naik ke pangkal ankle kita tu, pergelangan kaki kita. Kalau dah sampai macam tu teruk sangatlah. Selalunya doktor takkan biar, dia tengok ujung kaki saja pun dah mula hitam, dan bila dia proses ataupun dia cuba cek hidup tak hidup lagi, kalau dah kudis pun tak mau baik, tak mau tertutup, selalunya dia akan minta you sign, kena amputate, kena potong.
Kalau jari boleh juga potong-potong sikit, tapi kalau dia merebak ke kaki, walaupun dia belum bawah apa orang panggil pergelangan kaki tu, tak sampai lagi dia dah mula nak potong bawah lutut pula. Jangan main. Ramai kan you tengok yang bawah lutut yang kena pakai prostesis. Okey, faham? Jadi kita tak nak lah, sebab di dunia ni zaman sekarang setiap 30 saat ada satu kaki yang dipotong. Saya ulang, setiap 30 saat, kata setengah-setengah kajian tu pun dah berapa tahun lepas punya bacaan saya buat tu. Saya tak tahu tahun-tahun begini ada setiap 20 saat ke, tapi satu yang saya terbaca tu dia kata setiap 30 saat satu kaki dah tak ada di dunia. So you bayangkan betapa banyaknya orang kena diabetes, Masya Allah, yang sampai kena potong tu. So mata pun ambil masa hampir 10 tahun juga, kalau terlalu tinggi darah yang tak dikontrol. Saya tak kata bila you kena diabetes you akan jadi buta, tak. Saya kata kalau tidak dikontrol, tak stabil, naik turun dan selalu sangat tinggi, dia macam seolah mata tu terendam dalam air gula. Maksudnya gitulah. Berarti dia tak tahan bila pembuluh darah dan saraf, terutama sekali kepada mata yang begitu sensitif sekali kan. Gula ni dia suka tempat yang ujung-ujung halus-halus, kapilari tu, ujung-ujung mata, ujung jari, sampai ke ujung kaki, dia kulit-kulit semua tu. Sebab tu you nampak orang diabetik kan kulit bertukar warna, ujung kaki, ujung tangan tak rasa apa, dan otak terganggu. Tapi sekejap, bila microvascular, pembuluh darah yang kecil-kecil ni, mata yang di-attack dahulu, sehingga akan boleh kena katarak, boleh kena glaukoma, boleh kena retinopati. Maksudnya retina kat belakang tu sudah tidak ada nutrien lagi, pemakanan lagi. So menyebabkan 1/3 daripada orang diabetes semuanya kalau tak diproses betul-betul, tak diganti kantar semua tu, mereka memang tak nampak. Mula dengan rabun, lepas tu betul-betul jadi buta kan. Okey. Termasuk juga bila masalah ni timbul, ada masalah high blood pressure pun datang sekali. Macam dah jatuh ditimpa tangga pula lagi. Okey. Buah pinggang saya dah kata tadi boleh jadi masalah, glomerulus you semua akan rosak, penapis you akan rosak, sehingga kan tak boleh nak detox apa lagi dah. Kidneys tu tak boleh mainkan peranan, kaki bengkak all the time. So dialysis is the answer. Lepas tu untuk saraf, saya dah kata tadi, bukan takat buah pinggang saja yang dia attack, saraf-saraf semua yang di penghujung jalanan dia juga akan kacau. Sebab tu kita jadi apa? Jadi kebas dan rasa semut-semut. Faham? Okey. Dan boleh jadi gangrene lah bila tak ada supply kan. Okey. Dan untuk blood vessel yang besar sedikit, tadi yang micro, sekarang yang makro, yang pergi seperti otak dulu. Kan otak ni banyak supply darah yang perlu banyak energi semua tu. Jadi bila tak cukup, dia block, terutama sekali dengan gula-gula yang berlebihan tu, maka penyakit seperti stroke akan timbul. Penyakit kalau pergi ke jantung, cardiovascular attack, kadang-kadang sampai awal-awal lagi kalau terlalu banyak sangat block, walaupun you muda, you dah boleh nyanyuk dah, tak boleh fikir, tak boleh fokus lagi dah. Jantung boleh dapat heart attack, boleh dapat masalah disebabkan oleh insulin resistant, dan masalah blood pressure tadi tu kan ada bersekali dia orang datang berangkai-rangkai macam tu. Jantung memang tak tahan. Kalau blood pressure terlalu lama, insulin terlalu tinggi, dia pun terganggu. Sebab kata orang, bagi mereka yang tak jaga kestabilan gula tadi ataupun kestabilan blood pressure you, dua ni dia akan menyebabkan chance untuk kena heart attack 3 kali ganda lebih tinggi daripada orang yang tak ada masalah gula dan tak ada masalah blood pressure. Sebab tu 2-3 serangkai ni kena jaga betul-betul. Dan ujung-ujung sekali dia juga akan menyebabkan bukan kata mikro ni di ujung jari saja, makro pun yang pembuluh besar pun dia boleh block. Berarti itu yang cepat naik sampai ke bawah lutut tu kena operate. Ramai orang diabetes yang kena pakai kaki palsu semua. Jadi tuan-tuan sekalian, 10 tahun jawapan pada malam ini merupakan
time yang Tuhan bagi cukup lama untuk kita membetulkan keadaan. Jadi ingat kalau lebih daripada 10 tahun masih lagi kita melawak, maka kalau jadi yang saya cerita, paling kita takut buta mata, buah pinggang kena dialisis, kaki kena potong. Heart attack tu I rasa you tak akan biarkan, sebab bila dah rasa sesak nafas semua tu, mesti you tak akan jadi terlalu sombong, ego, tak mau pergi jumpa doktor kan. Itulah tuan-tuan sekalian, cukup dulu pada malam ini. Saya mengharapkan anda semua dapat menghindari daripada berlakunya benda ni. Macam mana saya dapat ilham nak cerita ni, sebab ada kes yang saya tengok tu, dia tak peduli langsung, kawan-kawan juga ni, tapi dia tu macam dia buat berfilosofi dunia ni hidup cuma sekali. Lepas tu do what you do, enjoy maximum, dia kata. Dia isap rokok, anak 3 kecil lagi, Masya Allah, umur dia baru 30-an, masuk 38, nak masuk 39 macam tu lah, bayangkan. Sian dia. Dan kakinya yang dia jumpa tu sebab dia minta pendapat I, sebab dia tak mau pergi amputate. Doktor dah nak operate, tengok kaki dah, ujung-ujung ibu jari tu dah hitam. Tak boleh. Kalau tak operate, dia bukan kata boleh tunggu tahun depan baru nak buat keputusan, tak boleh. Minggu tu ataupun hari tu juga kadang-kadang doktor akan minta operate. Terutama sekali kalau hitam, atas tu dah merah, ada inflamasi, dia dah menyala ke atas, cuma dia nak sambut, buat apa cepat api ni merebak. Itu yang doktor suruh sign cepat-cepat, besok dia nak operate contoh. Tolong kalau terpaksa juga operate lah. Jangan percaya sangat kepada orang janji nak bagi suplemen semua ni. Boleh kalau peringkat yang you belum terbakar, kalau dah gangrene, kalau dah stage 5, kalau apa lagi saya kata tadi, kalau mata dah memang buta tak nampak betul, memang saya galakkan you ambil Sacha Inci sebelum you dapat stage ni. Ambil D3K2 sebelum you dapat stage ni. Okey, memang ada chance. Dah ramai orang yang kita bantu. Sebab apa? Sebab dia masih dengar cakap. Maksudnya sel kita pun tak akan begitu degil lah kalau kita bagi peluang stage 1, stage 2, paling-paling stage 3 cepat. D3K2 double dose, ambil Sacha Inci oil, omega 3 tu, sebab semua ni dia melawan radangan, kan. Masalahnya inflamasi kan, ataupun antioksidan yang tak cukup dalam badan kan. Tu yang ni dia. So jangan lupa pada D&D diet, ikut betul-betul, tak guna kita bagi suplemen kalau diet tak jaga. Puasa kan, water therapy tu, cukup tidur, alhamdulillah. Okey, kita cukup dulu pada malam ini. Jangan lupa kita jumpa lagi pada waktu terdekat. Jaga diri baik-baik. Semoga dunia anda bahagia, akhirat anda syurga, dan kita lepaskan, let go and feel good all the time. Bye. Terima kasih. Baik, saya mencari cuma 20 orang saja yang kali ini untuk saya buat kelas demi kelas, untuk saya mengajar dia jadi dropshipper saya. Saya punya trainer, saya dah ajar di mereka untuk train you all tanpa modal langsung, yang perlu cuma handphone dan jari yang masih boleh bergerak. Kalau itu ada, you dah boleh berniaga tanpa modal, tanpa risiko apa-apa. Sama ada you bekerja boleh buat part time ataupun full time suri rumah tangga, no problem. Dengan syarat you kena rajin sedikitlah belajar dan ikut apa yang kita tunjukkan, sebab semuanya dibuat secara percuma. So kalau nak dari antara 5 hingga 10 ribu tu, orang kata apa, senang-senang aja kalau you buat betul-betul. Okey, nak lebih pun boleh, tak ada masalah. Nanti kita pelan-pelan akan ajar you, dan yang penting you sign up dulu secepat mungkin. Cuma 20 yang pertama saja, okey?